Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Selamat datang ke channel YouTube Cikgu Rashid Baiklah hari ini saya akan kongsikan bagaimana caranya kita hendak install dan daftar aplikasi MyJPJ Jadi jom kita tengok Baiklah langkah pertama, sebesar kita buka Play Store Kita search MyJPJ Kita klik pada aplikasi MyJPJ jadi sebesar kita tekan install. Kemudian kita tunggu sehingga dia selesai install. Okey, setelah selesai install, kita klik pada open. Ialah ini adalah papan utama aplikasi MyJPJ. Untuk pengguna kali pertama, kita klik pada daftar akaun baharu. Selepas kita masukkan nombor kad penalan tanpa tanda sengkang. Lepas masukkan nombor kad penalan, kita klik hantar. Jadi langkah seterusnya kita lengkapkan maklumat yang diperlukan Kita masukkan nombor telefon bimbit Untuk nombor rujukan kita boleh klik pada simul I untuk tahu butiran lanjut Ok di sini dia tulis ruangan untuk rujukan ini hanya perlu diisi sekiranya menerima nombor rujukan semasa membuat penggunaan pendaftaran di kaunter JPJ. Jadi kita boleh abaikan nombor rujukan ini jika tidak berkenaan Seterusnya kita scroll ke bawah lagi Seterusnya kita masukkan nombor siri lesen mandu kita boleh klik pada simul A untuk butiran lanjut. Okey, di sini dia tulis nombor siri adalah aksara di belakang lesen mandu Malaysia seperti di dalam kotak merah. Kita back semula. Jadi, kita masukkan nombor siri lesen mandu. Selepas ini, kita masukkan email. Selepas ini, kita sahkan email dengan masukkan email yang sama lagi sekali. Selepas ini, kita klik pada kotak kecil dengan menggunakan aplikasi MyJPJ ini. Kemudian, kita tekan butang hantar. Ok, dia keluar paparan. Pendaftar anda telah berjaya. Kata laluan sementara telah dihantar ke alamat email yang didaftarkan. Kata laluan sementara ini hanya sah sehingga 7 hari sahaja. Jadi langkah seterusnya kita perlu cek email untuk melihat kata laluan yang diberikan. Baiklah, inilah email yang diterima. Di sini ada maklumat nama, ID, kata laluan sementara dan tempoh sah. Jadi kita perlu catat kata laluan sementara untuk kita login nanti. Kemudian kita buka semula aplikasi MyJPJ. Untuk login kita akan masukkan ID pengguna iaitu nombor kad nalan kita. Kemudian kita masukkan kata laluan sementara yang diberikan melalui email tadi. Lepas masukkan kata laluan, kita klik log masuk. Dan kita masuk ke paparan log masuk kali pertama. Di sini kita perlu menjawab tiga soalan keselamatan. Soalan kita boleh pilih. Contoh soalan pertama, kita klik pada anak panah di bawah tu. Okay, di sini ada banyak soalan. Jadi kita pilihlah yang mana kita nak. Kemudian kita masukkan jawapan. Seterusnya kita ulangi langkah yang sama untuk soalan kedua dan soalan ketiga. Setelah selesai kita klik seterusnya. Okey, dia keluar paparan rekod berjaya disimpan. Sila tetapkan kata laluan anda di halaman berikutnya. Kita tekan back. Seterusnya kita perlu tetapkan kata laluan baru. Kata laluan anda perlu mengandungi antara 8 hingga 12 aksara terdiri daripada gabungan huruf besar, huruf kecil, nombor dan simbol. Jadi kita perlu buat kata laluan lah mengikut syarat yang diberikan. Seterusnya sahkan kata laluan. Kita masukkan kata laluan yang sama seperti di atas tadi. Kemudian kita tekan hantar. Kemudian dia otomatik dia akan log keluar dan kembali ke paparan asal. Jadi kita perlu log masuk menggunakan ID pengguna dan kata laluan yang baru kita cipta tadi. Lepas kita masukkan ID pengguna dan kata laluan yang baru, kita klik log masuk. Okey, Alhamdulillah kita telah berjaya log masuk ke dalam aplikasi MyJPJ. Di bahagian atas akan dipaparkan nama kita, email dan juga log masuk terkini. Kemudian bahagian bawah kita ada pilihan utama, pelaksanaan kenderaan, pelaksanaan memandu, saman JPJ dan perkhidmatan umum. Untuk melihat lesen memandu digital kita, kita klik pada profil di bahagian bawah sebelah kanan. Okey, sistem akan memaparkan lesen memandu digital kita. Kemudian kita boleh scroll ke bawah. Untuk paparan penuh, kita boleh klik pada kotak paparan penuh. Okey, jadi dia akan keluar paparan penuh. Jadi kita boleh screenshot lah untuk simpan. Dan kita tekan back. Kemudian bahagian bawah dia akan papan QR code untuk tujuan penguasaan sahaja. Tulisan berkuat kuasa berwarna hijau maksudnya lesen kita masih hidup. Untuk melihat road tag atau lesen kenderaan motor, kita klik pada lesen kenderaan motor. Sistem akan mapakan lesen kenderaan motor yang kita ada. Contoh sini ada dua buah kenderaan. Jadi kita boleh klik lah untuk melihat lesen kenderaan motor kita. Okey, untuk paparan penuh kita boleh klik pada paparan penuh. Okey, kemudian kita tekan back. Kemudian kita scroll ke bahagian bawah. Okey, bahagian bawah dia akan paparkan QR code untuk tujuan pengongkosan saja. Kemudian di bahagian bawah sekali ada maklumat untuk insurans, iaitu tarikh mula juga tarikh luput. Kemudian kita tekan back. Jadi sekian saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga ia hanya bermanfaat. Terima kasih kerana telah subscribe, like dan share. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.